Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Nama saya Gizudin daripada Batu Pahat, Johor. Saya lama dah tunggu dan cari program PAS yang ada sesi Q&A dan boleh datang hari ini baru lupa. Saya nak minta izin moderator, saya nak tanya dua soalan yang tak ada kena-mengena sikit dengan tajuk. Satu untuk Tuan Guru, satu untuk Datuk Taki. Dan satu lagi soalan berkenaan dengan tajuk pada malam ini. Kita tengok dulu moderator bagi grill ataupun red light. Dan saya minta juga pada Uni Amal untuk benarkan saya habis dengan soalan lah. Takut kena tanya masyarakat. Baik, soalan pertama untuk Tuan Guru, saya minta maaf kalau soalan ini mungkin ofensif. Saya tak tuduh, saya cuma nak tahu tentang dakwaan sesetengah pihak, betul atau tidak, tentang mereka kata Tuan Guru pernah berjanji pada DP dan keadilan nak bawa jurusul RU355 ini ke atas meja Majlis Presiden Pakatan Rakyat untuk diteliti. Tapi akhirnya Tuan Guru tak bawa ke meja Majlis Presiden, tapi terus bawa ke meja Speaker Dewan Rakyat. Itu soalan mungkin tak ada kena-mengena lah, tapi lama dah saya nak tahu. Kedua, soalan untuk Datuk Taki. Saya ingat dari waktu Ahli Parlimen Kota Melaka dan satu lagi Ahli Parlimen mana saya tak ingat, keluar daripada DAP. Jawapan dan komen oleh YB Linki Siang pada ketika itu pada media, jawapannya bunyi, itu ialah hak mereka di bawah sistem demokrasi dan saya ucap terima kasih di atas segala bakti dan hikmat yang diberikan oleh parti. Tapi waktu Datuk Mahfuz yang 30 tahun lebih dalam PAS keluar daripada parti, jawapan daripada Datuk Haki pada media, dah 30 tahun dalam parti patutnya bawa 3,000 orang, tapi bawa 3 orang. Jadi saya nak tanya kenapa jawapan yang macam tu. Dan satu lagi, apa kenal dengan tajuk? Tajuk bagi saya kerajaan teknokrat ni satu idea yang baik. Nak hapus dan nantikan politik dah, bahasa mudah dia. Saya rasa dalam Pakatan Rakyat pun dah bunyi dah tentang ni. So, idea yang baik tapi nothing new. Jadi soalan je, perkara yang paling penting bukan apa yang dilihat di kertas, tapi perkara yang penting ialah apa yang boleh dilaksanakan. Dan kalau nak laksanakan kerajaan teknokrat, perkara paling penting ialah menang pilihan raya. Pilihan raya umum ke-12, 13, kita dapat undi daripada penyokong DAP dan keadilan menang 20 kursi lebih. Kali ini kita tak dapat undi daripada penyokong DAP, keadilan, amanah, BPPR, UMNO, dan kita sasar nak menang Putrajaya dan Selangor. Dan katakanlah, ini follow up question, katakanlah menang 40 dan 50 kursi, nak jadi kingmaker, boleh pilih UMNO ataupun Harapan nak dijadikan king. Soalan saya, berapa peratus chances ataupun possibilities untuk PAS pilih Harapan yang mana berbanding UMNO? Yang mana dalam perkataan Harapan ini ada amanah, bukan amanah lah, PAN lah kalau bahasa kat sini. PAN yang parti pengkhianat, ada DAP, parti Kafir Harbi, ada Tun Mahathir, ada keadilan. Jadi macam mana tu? Boleh menang atau tak? Dan kalau menang nak jadi mereka, berapa peratus chances nak pilih Harapan berbanding UMNO? Terima kasih dan saya minta maaf pada panel dan pada hari ini. Terima kasih. Terima kasih kepada soalan. Soalan tu ringan, insya-Allah boleh dijawab oleh ketiga-tiga panel, insya-Allah. Ya. Dan terima kasih dengan soalan tersebut. Sebelum kita sampaikan soalan tersebut, kita minta untuk diberikan kepada Ustazah Nuridah terlebih dahulu. Kita kumpulkan satu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Satu soalan yang saya juga nak ajukan, iaitu insyaAllah dalam pengenaan dalam kita membina kerajaan teknokrat ini, adakah kita akan memanfaatkan kepakaran daripada pihak pemangkas? Macam mana agak dia kedudukan ini? Terima kasih untuk soalan. Silakan Datuk Taki. Terima kasih saudara moderator, terima kasih saudara Izzuddin dari Batu Pahat. Soalan yang pertama mengenai RU355, satu rang undang-undang yang sebenarnya RU355 belum ada lagi. Yang adanya ialah satu motion, satu usul supaya Akta 355 itu dipinda. Itu peringkatnya. Sebab ini yang ramai tak faham, seolah-olahnya yang berhormat Tok Gu, yang bagi Tok Gu nak bawa, yang telah bawa di parlimen itu adalah untuk meminda Akta 35. Sebenarnya tidak. Yang dibawa oleh Tok Gu sebagai ahli parlimen Marang ialah satu usul
supaya Akta 355 ini dipindah. Yang boleh pindah Akta 355 ini adalah kerajaan, kerajaan persekutuan. It is a federal law. Hanya kerajaan yang memerintah di peringkat pusat saja yang boleh memindah. Inilah yang berlaku kepada Akta 355 ini. Sejak dia dibuat pada tahun 65, dipindah dalam tahun 84 dan dipindah dalam tahun 89, semuanya oleh kerajaan pusat. Baik, itu dari segi pengenalan ya, supaya tidak keliru. Oleh sebab itulah dalam hari terakhir persidangan parlimen baru-baru ini, saya terpaksa sebagai ahli parlimen PAS terpaksa membuat suatu persoalan kepada speaker Dewan Rakyat untuk speaker ni buat petua, dipanggil dalam bahasa ni petua ataupun ruling. Dalam isu 355 ni, sebenarnya kuasa untuk membenarkan perbahasan ni siapa? Itu soalan saya kepada speaker. Maka speaker jawab, yang boleh memberi ruang untuk membahaskan usul ini bukan Yang Berhormat Marah, tetapi adalah parlimen, yang adalah speaker. Dan speaker pula tertakluk kepada kebenaran atau lampu hijau diberi oleh kerajaan. Jadi jelas di sini, saya nak jelas ini. Baik, pergi kepada Pakatan Rakyat. Pakatan Rakyat, semasa kita berada bersama dengan DAP dan juga PKR, Tuan Guru boleh sahkan, beliau lebih awal di peringkat ini. Pakatan Rakyat ditubuhkan tahun 2008. Cadangan pindaan Akta 355 dibawa lama dah, sebelum ada Pakatan Rakyat lagi. Dibawa oleh Tuan Guru sendiri dalam tahun 80-an lagi. It is not new issue, yang lama. Dan apabila kita bersama dengan Pakatan Rakyat, DAP dan Keadilan dan juga PAS, kita telah menjadikan usul Akta 355 sebagai suatu agenda yang dibincangkan di dalam Majlis Presiden Pakatan Rakyat yang dipengerusikan tiga-tiga oleh Presiden tiga parti. Dan perkara ini dibincangkan panjang, saya sendiri pun terlibat sebagai seorang peguam. Dan kita malah, Tuan Guru sendiri dan juga pimpinan-pimpinan PAS pada masa itu, termasuk yang sekarang ini berada dalam amanah, kita hadir satu mesyuarat bersama Datuk Seri Anwar Ibrahim di Ibu Pejabat DAP di Pudu, bincang mengenai perkara ini. Akhirnya dirumuskan bahawa dalam Pakatan Rakyat, khususnya berkaitan dengan isu seumpama Akta 355 ini, we agree to disagree. Kita bersetuju untuk tidak bersetuju. DAP tak setuju dengan RU 355, tetapi oleh kerana isu ini membabitkan umat Islam, membabitkan institusi Mahkamah Syariah yang got nothing to do dengan non-Muslim, tidak ada kaitan dengan orang Muslim ni, Mahkamah Syariah ni. RU 355 membicarakan tentang jurisdiction Mahkamah Syariah. Dalam perlembagaan jadual ke-9 kata, Mahkamah Syariah ni tak ada kena-mengena dengan orang bukan Islam. Oleh sebab itulah mereka tak setuju pun, mereka kata we agree to disagree. Tetapi akhirnya, mutakhir selepas itu, mereka mula menyerang PAS. Dalam Pakatan Rakyat sini mula menyerang PAS. Lawyer-lawyer di dalam DAP menentang kita, mengatakan bahawa kita ni nak melaksanakan hudud di Kelantan dengan pindah Akta 355. Akta 355, again I would say, nothing to do dengan hudud Kelantan. Tak ada kena-mengena dengan hudud Kelantan. Ini adalah satu akta, dia panggil blanket law, yang saya selalu sebut kepada rakan-rakan DAP, kalau Akta 355 diluluskan, Pulau Pinang yang diperintah oleh DAP tak nak pakai Akta 355 ini, boleh. Mereka tak perlu edar. Sarawak tak nak guna Akta 355 untuk menaikkan taraf Mahkamah Syariah mereka, mereka boleh. Kerana this is federal law. Ini adalah undang-undang federal yang tidak secara automatik terpakai kepada kerajaan negeri. Jadi kesimpulan persoalan yang pertama itu ialah kita mengesan sejak daripada awal lagi bahawa di kalangan kawan kita dalam Pakatan Rakyat dulu, mereka tidak ada sincerity dalam
dalam pendekatan ini. Mungkin di depan kita mukanya manis kerana mungkin nak sokongan daripada kita, tapi di belakang kita mereka, terutamanya di Sabah dan Sarawak, mereka menentang kita, mengatakan kita nak melaksanakan undang-undang hudud dan sebagainya. Jadi we have no choice, we have no option. Sehinggalah kita terpaksa melaksanakan apa yang patut kita laksanakan. Yang keduanya, ditanya kepada saya mengenai komen saudara Lim Kit Siang, ketua ahli parlimen DAP. Sekarang ini kena gantung 6 bulan. Katanya komen kepada ahli parlimen Kota Melaka yang keluar itu, I wish you good luck. Sebenarnya PAS sendiri, kalau boleh dirujuk fakta, ya Bapak, presiden kita, tuku presiden kita dan juga PAS sendiri tidak pernah mengambil apa-apa tindakan disiplin kepada ahli-ahli parlimen kita yang walaupun masih lagi jadi ahli parlimen PAS tetapi mengkritik, menghantam, melakukan apa saja tak ada PAS. Kita tak pernah ambil tindakan disiplin sehinggalah mereka ni keluar daripada PAS dan automatically tidak lagi menjadi ahli parlimen PAS. Itu ke asas. Yang keduanya, mungkinlah saya sebut secara spontan kepada saudara Mahfuz Umar, 30 tahun duduk dalam tu hanya 23 orang. Bukan saya, saya kata, Munshi Do'am pun kata tu. Yang dia istiharkan, diri saya, isteri saya, anak saya keluar daripada PAS 1 hari bulan 1 tahun 2018. Saya tak nampak lebih daripada 3 tu. Itu reaksi spontan lah. Reaksi spontan bukanlah serius sangat. Tapi maksudnya, saudara Mahfuz Umar sendiri pun kita tidak pernah ambil apa-apa tindakan. Saya sebagai whip PAS dalam parlimen, kita dah bagi arahan dah kepada masa itu 14 orang ahli parlimen kita. Pendirian kita dalam satu-satu pengundian, dia tak pernah ikut kita. Dia tak pernah ikut PAS. Tapi kita tak pernah ambil tindakan terhadap dia. Malahan kepada ahli-ahli parlimen yang lebih awal keluar daripada PAS, saya ingat lagi statement saya, we wish you good luck. Kita pernah kata. Dan orang tanya, macam mana ni menentang PAS pula ni apabila dalam pilihan raya, parti amanan. Saya pernah kata, the more the merrier. Marilah banyak mana pun. Lagi ramai, lagi banyak parti, lagi seronok. Itu maknanya reaksi. Tapi yang diambil pada saya itu yang lain. Terima kasih. Ya, terima kasih soalan yang dikemukakan itu yang pertama tentang RU 355. 355 ini adalah sebahagian undang-undang jenayah syariah. Soalan tentang kita janji nak bentang kepada rakan-rakan dalam Pakatan Rakyat. Sebenarnya kita sudah bentang lebih dulu daripada adik Pakatan Rakyat kepada mereka ini. Apabila timbulnya isu pelaksanaan syariah, kita menyedari bahawa bila kita menang di Kelantan, kuasa kita terhad. Tak ada kuasa yang melaksanakan undang-undang jenayah itu. Tapi bila bekas Perdana Menteri, sekarang ini bekas Perdana Menteri yang jadi ketua Permeni Pakatan Harapan ini, mencabar Kelantan, mana dia undang-undang jenayah syariah. Kadang pusat bersedia untuk memberi kerjasama. Lalu parti telah membentuk satu jawatan kuasa, saya diamanah jadi pengerusi dia, adakan kuasa itu untuk menggubal undang-undang jenayah syariah. Kita libatkan kalangan pakar-pakar undang-undang Islam dan syariah. Dan undang-undang sipil. Antara ini ialah Prof. Ahmad Ibrahim, Tun Salih Habar, Prof. Tun Saidun, Mahmud Saidun, Datuk Halim almarhum yang bekas LA Kelantan dan lain-lain lagi. Dan kita gubal undang-undang itu, setelah digubal kita seminarkan, kita jemput pemimpin-pemimpin parti politik, NGO-NGO yang Islam dan bukan Islam. Kalau tak dedah pada orang itu, satu pembohongan. Semua kita jemput datang, DAP datang masa itu. Pemimpin DAP datang, NGO bukan Islam, bagi agama datang. Dan kita kemuka undang-undang jenayah syariah, iaitulah kisah, hudud dan ta'zim. Setelah berlaku seajawat, kita memberi penjelasan bahawa undang-undang Islam adalah undang-undang yang mendidik, bukan untuk menghukum. Lebih banyak mendidik. Nak jatuh hukuman, payah.
20 tahun baru jumpa kerana syarat selalu ketat. Tetapi tak dibebaskan. Dia pergi pada takzir. Takzir tak cukup syarat hudud, pergi pada takzir. Takzir ini sudah menggerunkan. Ha? Bukan sekali dua. Acap kita bincang dengan mereka. Termasuklah kalangan antarabangsa yang datang dari dua negara. Dari Amerika, dari England, dari Perancis, Afrika Selatan. Masih ingat lagi. Mereka minta penjelasan. Dan kita jawab pada mereka. Sebenarnya sudah dibincang mereka antarabangsa. Mereka tak boleh jawab. Islam adalah kuat. Islam adalah hujah, tak boleh dipatalkan. Ini kata Nabi. Ha. Cumanya, bila sampai peringkat kita luluskan di Kelantan, setelah kita seminarkan bentang pada umum, barulah dilulus di Dewan Negeri Kelantan. Ha? Tahun 1993. Sebaik saya diluluskan, Perdana Menteri masa itu yang minta kita buat undang-undang hudud, tulis surat pada almarhum Tokku Menteri Besar, mengatakan sekiranya Kelantan melaksanakan undang-undang ini, maka dia pusat akan bertindak. Akan bertindak secara kaitan lebih. Ada sekat pula. Tak apalah. Kita tak tua laksana. Kita sedar kuasa kita. Kerana untuk melaksanakan syariat Islam sepenuhnya mestilah memenuhi kedaulatan sebuah negara. Kelantan tak ada syarat kedaulatan sebuah negara. Kita kena sedar. Ha? Kita laksanakan apa yang kita boleh buat saja. Ha? Kalau dia sebut tadi apa-apa ni, banyak yang tulis yang dilaksana, tak ada. Dilaksana pun ada. Antaranya ialah dalam masalah bersih rasuah, dalam masalah membenarkan orang bukan Islam jual arak, tak benar pada orang Islam. Orang bukan Islam sangat tertarik sehingga kita dapat ucapan terima kasih daripada isteri-isteri bukan Islam. Kesan dia begitu hebat. Bila sampai peringkat kita buat perkata rakyat, peringkat cerita, timbul Undang-Undang 355. Ini adalah kesedaran daripada pihak pengamal undang-undang, Jabatan Pertuan Negara, Jabatan Kehakiman, yang memikirkan betapa kodrat jenayah yang sangat mengancam. Memerlukan kita perkenalkan undang-undang syariah sekadar kemampuan yang ada pada kita. Kita sedar bahawa nak laksanakan syariah sebenarnya memerlukan majoriti 2/3. Tetapi 355 sekadar memperkenalkan hukuman sebab. Takzir saja. Sebab. Ini cukup dengan simple majoriti. Meminda supaya beri kuasa pada negeri untuk melaksanakan undang-undang takzir sekadar itu saja. Ini bagi orang Islam. Bukan bagi orang bukan Islam. Kita menerima soalan daripada DAP khusus. Termasuklah kalangan pihak yang bukan Islam. Mereka minta penjelasan, kita beri penjelasan. Bukan. Sekali dua, acak, kita penjelasan. Beri penjelasan. Akhirnya, responnya, dia tak setuju. Dan memang dari segi perlembagaan mengatakan bahawa undang-undang syariah bagi orang Islam, tak kena pada orang bukan Islam. Ini ada dalam perlembagaan. Perlembagaan tak mengizinkan hukum orang bukan Islam. Itu jadi. Kita mendapat maklumat, mereka ceritanya daripada rakan-rakan yang masuk PAN, tak perlu sebut nama lah, mengatakan bahawa sebenarnya mereka bimbang. Sekiranya dilaksanakan 355 ini, mendedahkan syariah Islam ini dikenali oleh orang bukan Islam. Pengaruhnya akan masuk kepada kalangan bukan Islam, orang bukan Islam akan memilih syariah, akan berlaku begitu. Ini yang menakutkan mereka. Sebenarnya, Hindrah datang, timbul soalan, kita beri penjelasan kepada mereka. Dan mereka masa berjumpa dengan kita, tak timbul apa-apa masalah. Dan Persatuan Hokian, saya jemput kita datang. Dia bersedia kalau PAH beri penjelasan. Kita sanggup beri ke pejabat dia. Bila beri ke pejabat dia, kita terang kepada dia, dia tak benar saya sisa jawab. Wartawan hadir pun tak benar saya sisa jawab. Sekadar beri tahu saja. Itu ceritanya. Jadi kalau nak kata kita tak dedah harum, itu satu kesilapan yang sangat besar. Yang kedua tentang kingmaker. PAH nak jadi kingmaker, adakah kemampuan? Kita kena sedar dalam jumlah kerusi yang ada di seluruh Malaysia pada hari ini, kerusi yang majoriti orang Islam masih lagi simple majoriti. 130 kerusi lebih. Tak sampai 2/3. Ini keadaan yang ada pada hari ini.
sudah tentulah PAH akan menumpukan kawasan yang menjadi tumpuan Islam yang mesti menerima Islam ini. Yang kedua, kita juga menerima respon daripada orang yang bukan Islam. Kita tubuh dewan himpunan penyokong PAH. Hasil daripada kejayaan melaksanakan Islam di Kelantan, Terengganu dan Kedah menyebabkan orang bukan Islam bersedia jadi pendukung PAH. Ini pendukung kita yang baru. Dan kita akan sedar bahawa parti-parti yang bukan Islam juga ada masalah. Tak mustahil mereka menyokong kita. Dan sebab itu, kita letak akan bertanding 130 kerusi. Cuma kita sebut, kalau boleh 40 kerusi pun tak apa. 40 kerusi jadi kingmaker. Tidak ada parti yang boleh tubuh kerajaan. Kalau berlaku begitu, maka kita jadi kingmaker. Mana-mana parti yang kami tak, kita ikut untuk tubuh kerajaan. Sebenarnya kingmaker ini bukan mesti 40 kerusi. 10 kerusi pun boleh jadi. Boleh jadi. Tapi saya letak 40 kerusi, kedudukan kita lebih kuat. Soalan, dengan siapa kita nak mengadakan tumbuh kerajaan ini? Jawabnya, siapa yang paling menerima Islam? Siapa yang tak menghalang kita melaksanakan Islam? Ini. Siapa? Tumbuh lepas pilihan raya. Kita tak tahu berapa kursi dia dapat. Lepas pilihan raya, kalau Allah Ta'ala takdirkan berlaku demikian, PAH ada milih syurah ulama, PAH ada muktamar, kita akan bincang dan milih syurah ulama mana parti yang lebih dekat untuk menerima Islam. Yang kedua, kita akan buat muktamar khas akaumi parti. Perlu dapat dukungan akaumi parti. Kita tidak buat dengan cara spontan begitu saja, insyaAllah. Kemudian soalan tentang kepakaran pihak pemagang, adakah kita terima? Ini diajuk oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda, al-hikmatu dhalatul mu'min fa amma wajadaha fa wahaqqu biha. Kebijaksanaan laksana barang tercecer kepunyaan orang beriman. Di mana saja dia jumpa dia mesti pungut walaupun dia bukan Islam. Bukan di masa Islam memerintah dulu, Islam banyak mengambil cara pentadbiran bukan Islam. Banyak mengambil pandangan bijaksana daripada orang bukan Islam. Banyak ambil. Ini wajib kita ikut contoh. Ini menyebabkan keterbukaan Islam yang membawa kepada orang bukan Islam dihormati. Kita kena sedar bagaimana dalam sejarahnya negara-negara yang mengamal diktator zaman dulu, dia tak mahu orang cerdik, orang bijak. Kalau ada orang cerdik, orang bijak, dibunuhnya. Kerana takut mengatasi kerajaan. Ini berlaku. Pernah saya baca dalam dalam cerita bagaimana seorang arkitek yang bijak, yang pandai mencipta reka bentuk istana. Salah satu kerajaan, saya tak nak sebut negeri itulah. Takut mengaibkan bangsa dia. Setelah arkitek itu cipta reka buat istana, arkitek itu tangkap dipotong tangan dia. Dia potong tangan supaya jangan dia buat istana yang lain pun. Dalam sejarah negeri kita, sejarah Melayu, kita anggap sebagai satu legenda begitu saja. Bila Singapura dia serang oleh Todok, lalu raja menyuruh tahan British untuk lawan dengan Todok. Lalu ada seorang pemuda yang bijak, suruh saya batang pisang, mudah saja. Batang pisang untuk lawan Todok yang menyerang Singapura. Lalu orang besar kata, budak ini bahaya. Dia bijak, nanti dia bijak naik atas kepala kita. Dibunuhnya budak itu. Ini pendekatan zaman dulu. Memang berlaku sungguh. Bila Islam memerintah dunia yang luar, Islam menghormati ilmu. Termasuk ilmu orang yang bukan Islam. Ini menyebabkan orang bukan Islam masuk Islam. Dan orang bukan Islam yang cerdik, yang bijak, lebih rela berada di bawah kerajaan Islam daripada kerajaan mereka sendiri. Maka terciptalah tamadun Islam yang membawa kemajuan kepada dunia yang diciplak oleh tamadun Barat. Malahnya Barat yang ambil tamadun Islam ini, dia tak ambil akidahnya, dia tak ambil akhlaknya, dia ambil tamadun kebendaan saja. Kita menyaksikan bagaimana kemusnahan tamadun Barat yang berlaku pada hari ini, manusia menjadi lebih ganas daripada binatang buas. Sehingga ciptaan dadah untuk perubatan jadi dadah untuk memusnahkan manusia. Ini sudah berubah. Wallahualam.